Sebelah. Sebelah cara mudah untuk mengatasi Facebook algorithm. Assalamualaikum. Apa khabar semua? Yang saya harap semua sihat. Duduk di rumah, sama-sama kita putihkan rantaian COVID-19. Okay guys, lama dah Yasin dapat video. Minta maaf, kalut sangat. Sebab Yasin baru masuk kerja baru. So, banyak benda nak kena adapt. Dan hopefully, video kali ni Yasin dapat bagi manfaat lah kepada semua orang. Okay, tanpa melengahkan masa, Yasin nak teruskan. Topik menarik hari ni iaitu Yasin nak sharekan sebelah. Sebelah cara mudah untuk mengatasi Facebook algorithm. Okay, ini Yasin nak kata benda ni adalah, dia bukan proven, dia benda yang bagus dan satu teknik yang hopefully semua orang yang tengok video ni buat. Dan benda ni senang buat dan mudah, memang mudah buat. Dan rasanya tak ada masalah kot. Dia hang tak perlu satu team pun, one man army pun boleh buat. Dan itu saja kot. Sebab Facebook algorithm, dan semua orang tahu kot, Facebook algorithm ni dah teruk sangat. Recently makin teruk, makin drop sampai 3%. Contohnya kalau hang ada 1000 audience, dalam 30 orang je dapat hang punya posting. So macam mana nak lawan ni? Hang akan terasa contohnya. Okay, macam video Asian post 55 reach. Ni sebab ramai like, share, komen. 300 100 lebih. So macam mana kita nak lawan? Bukan nak lawan, nak mengatasi. Tak mau bagi sendu kita punya posting organik ni. Sebab yes, Yasin faham, Yasin banyak sharing pasal FBS. So buat FBS lah cara nak atasi benda ni. So ni kita cerita, tu cerita yang bayar. Ni cerita kita free, percuma, tak perlu guna duit. Dan hanya perlu gunakan masa hang, masa hampa sajalah kot. Okay, jom straight to the point. Lambat sangat ni intro. Okay, 11 cara mudah untuk mengatasi Facebook algorithm. Yang pertama, reply to your audience. Reply terus. Apa boleh kita buat posting, terus reply. Cepat. Jangan tangguh. Dia komen, oh terbaik bos, kita balik. Thank you bos komen. Ha, macam tu. Reply. Dan lagi cepat lagi better. So sama juga dengan inbox. Kalau orang inbox, reply terus. So kalau tak dah juga reply, guna third party software, iaitu Manybot kot, tak silap. Macam-macam, Manychat ke Manybot dah. Ada macam-macam lah third software. Dan Yasin sendiri guna. Dan bagus lah, supaya naikkan ranking, naikkan badging, apa orang panggil. Oh, maksudnya page kita ni ramai orang reply, cepat reply, sorry. Kedua, kalau boleh, apabila audience, kalau boleh bagi audience kita bersemang each other dalam komen kita tu. So dari situ Facebook akan detect, weh, page ni bagus lah, ada community, ada satu ekosistem berlaku dalam page ni, dalam Facebook page ni. Dan benda ini Facebook sangat suka. So try encourage audience supaya komen each other dalam tu. Nombor 3. Okay, sebelum ni orang kata, tolong like, comment dan share. Lepas ni Yasin nak semua orang ubah, tolong love, comment dan share. Haa, sebab apa love? Menurut mitos, tak pasti ya, mitos ataupun fakta. Okay, ha, tak keluar ya ada. Menurut mitos ataupun fakta, ada orang kata kalau bagi love, dan Yasin sendiri pun share, bagi love akan lebih lagi engagement. Dan Yasin rasa benda tu betul-betul wujud dan hampa, dan boleh try. So kau boleh, siapa tengok video ni, tolong bagi love. Sebab bila bagi love, dia Facebook akan, love ni lagi powerful daripada like. So love reaction. So kat mana nak tengok love? Rasa semua orang tahu tu. Tekan ni, nampak ni love. Minta orang bagi love lepas ni, okay? Okay, yang ke tadi, 3 love. Yang keempat, post sewaktu audience hampa online. Ni paling basic dan paling senang. So it's straight to the point. Jangan post waktu orang tengah tidur. Post, bukan tengah tidur, waktu audience sangat tengah tidur. Okay, macam audience yang simple sikit. Buka page yang follow. Sebelum tu like dulu Yasin Amron, siapa yang tak like lagi. Buka page yang follow, tekan inside belah kiri. Lepas tu tekan post. Bila tekan post, tunggu loading sah. Kita akan nampak, when your fans are online. So waktu bila fans Yasin paling online. So hari ni adalah hari Sabtu. Klik hari Sabtu. So ha, tengok pukul 11 malam paling ramai, 6 pagi. Dan hampa jangan ikut ni, ini adalah audience Yasin. So hampa tengok sendiri audience hampa sendiri dan posting waktu tu. Buat posting, schedule waktu tu, posting waktu tu, ingat. Okay, ni paling basic lah. Nombor 5. 5 ni paling senang dan paling 100% confirm boleh lawan algorithm, iaitu guna Facebook Stories. Sebab apa? Sebab algoritma Facebook guna newsfeed.
kalau stories dia benda lain, dia adalah satu modul lain. So bila guna stories, audience memang kalau siapa yang tengok dia akan tengok, tak tengok tak tengoklah. So dia tak ada benda algoritm yang berlalu, dia tak ada benda Facebook takkan tapi sembang dalam tu. Tetapi okay, yang tu cerita berbayar. Ni kalau yang free, kita buat public supaya kita boleh bina community. Macam soalan nombor satu dan dua, kita cuba bina ekosistem kita dalam fanpage melalui Facebook group. So, cuba buat group, bina community. Sebab dari situ orang komen. Facebook akan tahu, oh, user 1, 2, 4 dengan 8 ni adalah orang yang suka sangat Yasin buat video. You suka dengan Yasin buat ni. So, lepas ni, apa-apa bila Yasin Amrun punya page buat posting, mereka ni akan nampak. Facebook akan, itulah cara algoritm dia bergerak. Ni Yasin tak maulah cerita teknikal berapa persen lagi. Kalau Yasin cerita lagi melalut, so Yasin just cerita ni apa nak buat, sudah tak buat, sudah. Okay, nombor 7, ini memang paling basic, iaitu buat live lah. Dengan buat live, 6 kali ganda engagement akan terbina. So bila engagement terbina, memang senang lah orang like, comment dan share. Sorry, love, comment dan share. Ha, bila berlaku benda tu, sukalah. Facebook tahu, oh, dia ni suka buat video, buat live. So, tak apa, siapa suka live macam ni, aku akan rekomendkan. So, dari situ akan dapat rekomendasi. So, bila dapat rekomendasi ni, paling terbaik lah. Memang hang jackpot lah orang kata. Sebab bukan senang dapat rekomendasi suggested daripada YouTube kan. Facebook. Ingat, buat live. Macam Yasin pun buat live. Dah hampir tengok pun live Yasin 2 minggu lepas kot. First time dalam sejarah Yasin buat live. Yasin buat live selama 1 jam lebih, tapi 20 orang maintain 1 jam. Memang terbaik lah. First time Yasin pun bangga lah. First time kot. Mana ada orang pernah buat live selalunya 6 orang. 9 orang. Okay, so teruskan. Nombor 8, jadikan favorite. Minta audience hampa jadikan favorite. So macam mana? So Yasin tunjuk contoh. Yasin buka page. Carikan page mana-mana. So Yasin ambil page kawan Yasin, Skyboy ni. So macam mana nak jadikan ni? Bila hampa buka page hampa encourage. Okay, tekan following ni, letak favorite. Sebelum ni by default dia akan jadi ni. So tekan favorite, tekan update. So encourage follow hampa suruh buat favorite. Kalau dulu hampa pasang, dia see first, tak ada favorite kot. Ke ataupun ada favorite atau see first. See first dah tak ada, sekarang favorite. So favorite ni function dia telah mengatasi semua benda lah. Apabila Yasin buat posting, macam tadi audience Yasin kata pukul 11 malam aktif, tapi pukul 1 tengah hari tak aktif. Bila Yasin buat favorite, Yasin post 1 tengah hari, audience Yasin yang buat favorite akan dapat je notifikasi. Itu yang terbaiknya favorite tu. So encourage audience hampa untuk buat favorite. Tadi nombor 8. Nombor 9, tolong buat video lebih 3 minit ke atas. 1 minit wajib, 3 minit ke atas tu 1 minit ke atas wajib, 3 minit ke atas tu recommend, dan lebih tu sunnah. Sunat. Sebab apa? Okay, Facebook dia ada satu benda tu panggil, dia boleh tengok 1 minit audience. 1 minit punya audience, 2 minit punya audience, 3 minit punya audience, 50% punya audience. Sebab dari situ Facebook identify, oh, dia ni suka tengok video Yasin. So lepas ni kalau Yasin buat video, Yasin akan cuba suggest video-video ni. Facebook akan cuba suggest video-video Yasin dekat orang macam tu. Walaupun dia tak letak favorite, walaupun dia tak like page Yasin pun, dia akan boleh nampak juga. Tu kelebihan buat video panjang. Lagi panjang orang tengok video hang, lagi banyak info orang tu boleh dapat. Lagi banyak Facebook boleh gather algorithm dia. Dan kalau dia tengok, wih, dia ni boleh tengok sampai habis video. Contohnya video Yasin ni lebih 12 minit katakan. Wih, boleh tengok sampai habis. Confirm dia ni suka gila Yasin Amrun. Lepas ni apa-apa Yasin Amrun buat, dia confirm dapat notifikasi. Tak percaya? Cuba. Okay, nombor 11. Nombor 10. Please, jangan buat clickbait. Tapi clickbait yang betul tak apa. Jangan buat clickbait yang mohong, clickbait yang menipu ni. Biasa Yasin ni clickbait. Yasin nak cakap pun, apa faham ni lah. Sebab bila clickbait yang mohong, Facebook akan detect dia ni cuba menipu, dan benda tu algorithm akan detect, oh, dia ni banyak kali sangat buat clickbait. Jangan sampai kena flag. Menyesal ada satu follower Y Army Azrul, kesian. Dah buat page, memang dia kata memang dah 3-4 kali buat page. Sebab dia menjual produk yang kesihatan. Memang tu problem lah tu Facebook punya. Tapi tak apa, cuman abang kata jangan buat clickbait sangat. Clickbait ni bahaya. Okay, yang nombor 11 dan last but not least, yang paling penting sekali dan paling utama kot, minta circle terdekat hampa ni share konten hampa. Macam Yasin naik pun dengan kawan-kawan Yasin share.
Asin tak buat ABS lagi. Asin biar kawan-kawan Asin share. Bina circle sebab kawan atas kawan lagi better. So kalau hang seorang leader, ada anak bawah, minta dia share content page tu supaya orang, contoh orang lagi kenal lah, dia lagi dekat. Macam friend of friend ni lagi senang daripada kita buat ABS. Ni saya nak mencerita ABS. Kalau ABS kan kena cari orang yang mana-mana tak kenal, tarik dia masuk. Tapi kalau friend of friend, contoh Yasin buat, kau Yasin share, orang kenal, weh, aku dah tengok lepas ni. Oh, sekarang dia dah buat FBS. Oh, dia buat. Oh, nice lah. Okay, ha, macam tu. Faham? Lagi better kita bina community. Audience yang dekat, dia lagi berkualiti. Nah, okay. So, hopefully hampa dapat 11 cara. 11 cara tu. Dan yes, dan kalau rajin, tolong kau, tolong bagi love. Ha, tolong bagi love dan komen 11 cara tu kat bawah. Supaya siapa yang tak tengok video ni pun boleh dapat info ni. Dan share video ni kepada orang ramai. Supaya semua orang dapat manfaat. Dan itu saja kot daripada Yasin. Jumpa lagi di video akan datang. Okay, apa nak? Tagline dah lupa nak buat tagline. Lama sangat buat video. Dulu Yasin buat satu tagline. Apa nama tu? Buat ads. Buat ads hari ni, sales dapat semalam. Ya. Yeah.